So guys, hari ini kita akan spin skin aspirant dengan harapan kita akan mendapatkan skin anime pertama kita, iaitu skin Layla. Kita nak skin Layla, kita tak nak skin Pink. So, tak nak buang masa, jom. Kita dapat apa ini? Kita dapat Moskov rasanya. Moskov. Tak. Oh, itu skip lah. Kita dah skip kan? Kita dah skip. Sebab kita nak bola tu. Kita nak bola tu je. Sebab 10 draw kita akan dapat satu skin epic. Bola. So. Guys. Guys. Kenapa harus Fanny guys? Not bad. Tak masalahnya kenapa harus Fanny? Guys, korang nak saya review ke tak guys? Korang nak saya review ke tak skin Penny ni? Saya pun tak tahu geng, sebab niat saya nak dapatkan Layla. Korang faham tak? Saya nak dapatkan Layla bukan sebab apa geng. Aku malas nak cakap geng, tengok, kau tengok sendiri lah Windrake Penny ni. Korang tengok sini. Sekejap, mana eh? Mana Penny? Sekejap. Hah? Tu dia, panjang ni. Korang tengok geng? Korang tengok lah Fanny tu, 25%. Korang rasa saya pandai pakai Fanny ke tak? Korang rasa lah, korang rasa. Ni korang rasa 25% nak pakai Fanny dengan skin ni je lah. Kalau aku dah boleh jual skin ni, memang aku jual. Mungkin nak dapat skin Layla je. Tapi nak buat macam mana? Sebab ni bukan wristband yang korang boleh tukar macam skin apa yang boleh tukar pakai point tu. Sekejap, skin apa yang sekejap? Skin Star Wars. Skin Star Wars, korang boleh tukar dia punya apa? Dia punya point tu untuk dapatkan skin. Korang pilih nak mana skin. Korang tak nak skin Star Wars tu, korang ambil skin epic. Yang ni tak, yang ni korang kena. Ni random. Random, faham tak? Korang faham tak apa tu random? Random tu secara rawak, benda tu dia spin biasa, spin macam mana? Spin korang tak boleh pilih, macam tu lah. Aku tak faham lagi. Tak apa, kita try, kita review dulu. Kita try practice kan? Kita try practice tu kat training camp. Kita try practice, geng. Geng, sumpah geng, aku menyesal lho dapat skin ni, sumpah. Efek dia memang dah cantik dah. Efek dia dah cantik dah, geng. Itu lah. Tak apa, kita lawan Penny, geng. Penny lawan Penny. Komputer Penny, jom. Pakai skin yang sama. Try, kita try. Kita try, geng. Kita try. Kita try belajar Penny daripada sekarang. Macam tu, kan? Mungkin ada hikmahnya. Kenapa Moontoon bagi aku Fanny? Mungkin kita max levelkan Fanny enemy dengan Fanny gitu. Tak senang kita nak farming. Kita bagi hard AI. Hard AI ni bukan tipu-tipu punya. Kita tak bagi God Mod. Maksudnya, korang faham tak? Maksudnya kita punya mana tu? Mana tu? Kita punya energy ni boleh kurang ke? Sebab saya tak bagi, saya tak bagi God Mod. So kita try. Wih, kita perus ya. Wih, perus ya. Try, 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 try. Bapak dia komputer pun boleh macam tu eh. Komputer pun boleh main macam tu eh. Bahaya komputer ni, bahaya komputer ni. Komputer ni bukan calang-calang ni. Ni
Odin nak cabar aku main main dekat situ, boleh? Ready for the test? Nak cabar aku main dekat situ kan? Komputer tu nak cabar kita kan? Dia nak cabar kita. Saya pun tak tahu apa salah komputer ni. Tak, korang rasa macam mana game ni? Apalah, saya rasa macam boring kan? Tak apa, kita try freestyle, jom. Okay, ni kita try freestyle lah. Sumpah, saya tak tahu kabel ke. Saya hanya tahu 2 kabel je. Try, jom. Try. Tengok tu. Okay lah. At least dia boleh patah balik lah, dah okay lah. Kalau dia dah patah balik, boleh patah balik tu dah okay lah. Okay lah tu. Bahaya siap. Bahaya tu. Tonton. Korang tengok lah sendiri geng. Korang tengok lah saya punya kabel macam mana geng. Mengerikan. Mengerikan tu lah saya dah. Saya rasa ni mungkin percubaan pertama saya pakai fan ni. Kalau korang minat konten-konten buat channel buat channel. Kalau korang minat konten-konten buat challenge pakai hero yang saya ni, korang boleh komen eh. Mana tahu saya boleh buat konten fan ni lagi selepas ni. Okey, tak apa-apa masa lagi, jom kita tamatkanlah. Saya pun dah mengirap lah. Pakai kabel pun tak kabel lah geng. Sorry geng, memang aku nak fan ni, sumpah. Tak dapat. Aku tak dapat dinafikan lah. Memang tak dapat dinafikan. So a few moments later. Geng geng geng, jom geng. Mantap geng, mantap geng. Alamak, dah jatuh geng. Dapat ni. Wih, triple kill. Triple kill, Benny darat. Guys, untuk korang yang nak menang giveaway, jangan lupa ikut step ni untuk menang giveaway. Share video 3K special, iaitu video Aldo sebelum ni, dan ikut step-step yang berikut. Jangan lupa follow TikTok saya, geng. Thank you.